Assalamualaikum dan hai, saya Paan dan racun. Kali ni kita ada smartphone terbaru daripada OnePlus, OnePlus Nord CE Edition 5G. So namanya boleh kata agak cukup panjang dekat sini. Tapi sebenarnya apa yang special dekat OnePlus Nord version yang terbaru ni kan? Apa yang bagus kan? Berapa harga? Okey tak kalau korang beli? So semuanya nanti bakal terjawab dalam video ni. So jom kita mulakan racun sekarang. Alright, so dekat tangan saya sekarang ni kita ada smartphone terbaru daripada OnePlus. So kalau korang ni memang user OnePlus, rasanya mesti korang cukup kenal lah dengan brand satu ni. Yang mana suatu ketika dulu diorang ni cukup terkenal dengan menghasilkan smartphone flagship. Tapi sebenarnya bukannya sebab diorang hasilkan smartphone flagship membuatkan diorang terkenal, tapi diorang boleh jual smartphone flagship dengan harga mampu milik. Tapi yang tu dululah zaman-zaman OnePlus One yang first generation diorang tu. Sekarang ni kalau start OnePlus 9 yang ke belakang ni, rasanya korang dah tak boleh nak jumpa dah harga-harga mampu milik ni. Tapi tak apa, kita lupakan pasal ni. Yang kita nak sembang sekarang ni, macam yang korang tahu, OnePlus Nord CE Edition 5G ni kalau based on spec on paper, yang ni bukan smartphone flagship, tapi smartphone mid-range. So korang nampak tak, sejak akhir-akhir ni diorang dah start nak bawa masuk, nak tembus pasaran segmen phone mid-range tau. Tapi boleh ke diorang buat comeback macam jadikan smartphone mid-range diorang ni mid-range killer? Kita nak tengok lah kan dalam video ni. Tapi kita akan teruskan dengan unboxing terlebih dahulu. Di bahagian depan ni macam korang nampak, kita ada tulisan Note yang cukup besar, standard macam first Note original diorang dulu tu. Dekat dia punya yang tulisan Note ni ada macam warna gradient macam tu. Kalau korang tengok dekat sisi cahaya tu, dia akan nampak warna macam berkilat-kilat macam tu kan. Di bahagian bawah ni ada logo OnePlus, dan untuk kotak dia sendiri, dia punya balut ni dengan paper yang agak keras, tapi saya rasa macam ni nampak premium juga, warna hitam kan. Dia kalau standard OnePlus yang flagship diorang warna merah, tapi untuk yang mid-range ni start Note tu dia warna hitam lah. Dia nampak berbeza lah, mungkin dia nak bezakan antara flagship dengan mid-range, kita tak tahu. Di bahagian sisi kanan dekat sini korang akan nampak ada tulisan OnePlus. Di bahagian sisi kiri dekat sini ada tulisan OnePlus Nord CE Edition 5G, ataupun secara ringkas korang boleh panggil OnePlus Nord CE 5G. Tapi still panjang tau. Kita nak panggil apa OnePlus Nord CE? Entahlah. So kalau kita tengok di bahagian belakang, dekat sini just ada varian yang saya dapat ni lah. So dekat sini kita dapat varian yang paling tinggi, 12GB RAM dan juga 256GB storan dalaman. So untuk versi yang paling low, yang paling basic, korang boleh dapatkan dengan 8GB RAM. So untuk 8GB RAM tu paling murah korang boleh dapat dengan harga RM1,399. Untuk version yang saya pegang ni, ni yang paling high spec lah. So harga official tu RM1,799, tapi sekarang ni korang boleh dapat dengan harga RM1,599. So dia punya promosi untuk harga diskaun ni korang boleh dapatkan start 21 Jun sampai 26 Jun geng. So korang boleh check it out dekat Shopee official OnePlus lah. Kalau korang nak tahu, korang nak beli kan, korang boleh tengok kat sana. So OnePlus hari ni saya tak buka lagi, korang boleh tengok seal. So kita akan buka pakai pisau special kita. Rasanya dah lama kita tak pakai pisau ni. Alright, so macam biasa kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Buka dulu. Feel buka phone baru memang lain macam kan. Alright, so kita cuba tengok apakah isi dia. Nice. Setiap kali saya buka phone baru, saya mesti rasa feeling dia lain macam, walaupun saya dah tahu dah spek dia, design dia macam mana kan. Alright, so inilah dia OnePlus Nord CE 5G kita geng. Kita letak dulu macam biasa. Next kita cuba tengok apa lagi yang diorang dapat beri dalam kotak. Okay, rasanya korang tahu standard dalam ni kotak yang lapisan luaran ni korang akan dapat macam casing. Okay, dia tak boleh buka ke? Biasa dia boleh buka. Okay, tak boleh. So dia tolak macam tu je. Alright, so dalam ni kita dapat apa geng? First kali kita dapat casing yang mana dekat sini dia macam ada diamond shape. So dia macam ada dua lapisan lah, korang dapat transparent dengan matte kat sini. Alright, nice. Nampak sentuhan yang baru kat situ. Dalam ni kita ada dia punya SIM tool ejector untuk korang buka SIM. So kita ada beberapa macam warranty card. Lepas tu paling penting kita of course akan dapat stiker OnePlus Nord dekat sini. So kita letak tepi. Apa lagi yang ada dalam kotak? Next dekat sini kita dapat kabel pengecasan USB A to USB-C warna merah lah. Warna memang warna standard, warna original OnePlus memang warna merah. So dia still bagi warna merah. Kenapa dia tak bagi warna biru, warna hitam kan? Nampak rare kan? Dan terakhir kita dapat dekat sini pengecasan pantas swap charge 30T geng. Rasanya ini saja dalam kotak. So kita cuba ambil phone tu geng. Okay, so dekat sini korang nampak dia ada macam bentuk fingerprint, bermakna phone ni dia ada fingerprint scanner tertanam di dalam skrin.
So dekat sini ada tambah. Kita buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, korang dapat rasa tak feel Alright gang, so jom kita tengok apa yang special ada dekat rekaan OnePlus Nord Core Edition 5G. Untuk saiz OnePlus Nord Core Edition 5G ni sendiri boleh kata 1 inci lebih kecil daripada original OnePlus Nord, dan phone ni pun lebih ringan dan nipis gang. Dari segi keselesaan bila korang pegang memang terasa sangat-sangat sedap kan, tak lengur, grip dan juga compact. Kalau kita bercakap dari segi rekaan, design ni pun boleh kata tak nampak banyak sangat beza dengan OnePlus Nord. Dari dia punya placement, kamera di bahagian sisi kiri, lepas tu dia ada kemasan berkilat di sini kan, lepas tu fingerprint magnet lagi. Nampak clean, simple, boleh kata agak low profile lah design macam ni. Kalau part material yang ni memang berbeza dengan OnePlus Nord, sebab dari frame tepi ni sampailah dia punya body overall diperbuat daripada plastik. Tapi apa yang menarik kat sini, bila saya pegang memang jujur cakap tak rasa plastik sangat tau. Out of the box kan, phone ni dah pun pre-install screen protector. Untuk screen OnePlus ni masih kekalkan lubang di bahagian sisi kiri untuk korang selfie. Dan bezel ni saya perasan dia punya part bawah ni, kalau kita compare dengan phone 5G mid-range yang lain, Nord Core Edition 5G ni nampak lebih nipis lah so far. Dari sisi kelemahan secara fizikal yang ada dekat OnePlus Nord Core Edition 5G ni, first kali dia tak ada slot SD card tambahan, dia juga tak ada stereo speaker, dan yang paling ketara geng, butang alert slider kebanggaan dan juga keunikan sejak zaman OnePlus dah dibuang kali ni geng. Korang nampak tak? Mungkin in future rasanya diorang akan buang secara permanen dekat semua device diorang, kita tak tahu kan? Ataupun dia akan jual secara berasingan, wallahualam. Satu je lah part yang boleh puji kan, lubang audio jack kali ni tiba-tiba diorang dah bubuh geng. Okey lah kan, kita kena bersyukur je lah apa yang ada. So saya dah pakai phone ni lebih kurang beberapa hari. So far saya perasan kalau korang tengok sendirilah spec on paper, OnePlus Core Edition 5G ni memang rasanya bukan penerus ataupun pengganti kepada OnePlus Nord last year. Tapi dia ni lebih kepada versi mid-range 5G yang lebih fresh untuk bersaing dengan brand-brand 5G mampu milik yang lain. Since screen OnePlus Nord Core Edition 5G ni dia menggunakan panel daripada AMOLED, so quality dia tu memang terasa sangat sharp dan juga contrasty. Bonus untuk kelancaran kan ketika kita gaming ataupun scrolling, dia support 90Hz refresh rate yang akan auto adjust secara dinamik. Untuk keterangan pun bagi saya just nice lah untuk korang guna dekat outdoor, dekat luar bawah cahaya matahari tu memang tak ada masalah. Kalau korang nak stream kandungan HD dekat Netflix pun boleh je sebab dia support Wideband L1. Dari segi kekurangan, kalau part screen ni first kali dia tak support HDR10+. Dari segi perlindungan pun OnePlus dia tak mention secara detail lah dia pakai kaca daripada Corning Gorilla Glass berapa kan. Dan kalau korang tertanya pasal kalis air, rasanya lupakan je lah kan. Sekarang ni kan kita akan cuba tengok kekuatan speaker mono yang dibekalkan dekat OnePlus Nord Core Edition 5G. So far bagi saya kualiti audio yang dihasilkan tu agak baik, cuma dia punya bass tu macam kurang. Dan kalau korang naikkan volume kepada yang paling tinggi, dia akan ada macam bunyi distortion. Tapi korang boleh dengar sendiri sekarang, kita akan test. Dari segi performance pula dekat sini kan, macam yang korang nampak, phone ni dikuasakan dengan Snapdragon 750G, which is ini adalah chip yang boleh kata agak powerful untuk segmen mid-range tau. Apa yang menarik dekat sini, first kali of course phone ni dia support 5G. Dari segi prestasi, kalau kita compare dengan chip Snapdragon 765G, boleh kata on pair dia punya performance. Kalau perbandingan dengan phone mid-range 5G yang lain yang pakai Dimensity 700, chip ni boleh kata lebih baik dari segi GPU, CPU dan juga battery life. Even dia punya binaan tu daripada 8nm bukan 7nm. Sekarang ni saya rasa saya tahu mesti korang tertanya kan, untuk chip Snapdragon 750G ni support grafik sampai mana kalau kita gaming. So kita akan cuba tengok grafik yang ada dekat PUBG dulu. Kalau untuk PUBG Mobile dekat sini standard macam phone mid-range yang lain, highest grafik korang just boleh pakai HD High ataupun korang boleh dapatkan Smooth Ultra saja.
Yang mana kalau dari segi gyro, phone ni memang support, tak ada isu, memang sangat-sangat accurate dekat sini. Saya dah try. Untuk prestasi bila gaming tu, so far saya dah try main dalam 2-3 jam macam tu. Saya main mode klasik kan, mode biasa. So far memang terasa sangat sedap. Dia punya FPS tu boleh kata sangat stabil, gyro accurate, suhu pun maintain boleh pergi sampai max 41 darjah Celsius saja. Untuk Call of Duty Mobile, saya perasan kalau mendapatkan grafik yang lebih tinggi, grafik quality boleh setkan very high dan juga korang boleh dapatkan dia punya frame rate sampai max dekat sini. Untuk gyro pun macam PUBG Mobile juga, still boleh guna, memang sangat accurate. Tapi dari segi prestasi tu, saya perasan kalau korang main mode multiplayer, overall dia punya FPS tu boleh kata ok, suhu pun ok. Tapi once saya try main Battle Royale, dia punya FPS tu memang sangat-sangat tak stabil. Dan 25 minit saya gaming, saya dah terasa suhu dia boleh cecah sampai 45 darjah Celsius. Next, untuk Mobile Legends pun boleh kata best sebab korang boleh dapatkan grafik yang paling tinggi, Ultra, dan juga boleh enablekan HFR mode. Dan game yang terakhir saya test dekat OnePlus Nord Core Edition 5G ni, of course Genshin Impact. Apa yang mengejutkan saya, korang boleh main Genshin Impact dengan setting rata kanan tanpa sebarang lag bila korang bantai enemy satu squad. Even FPS tu saya perasan agak kurang stabil, tapi yang paling best, sistem pengawalan suhu tu boleh kata nampak bagus sebab 25 minit saya gaming dengan setting rata kanan ni, max dia punya suhu tu boleh pergi cecah sampai 45 darjah Celsius sahaja tau. Anyway, kalau korang tertanya kan, features gaming ketika in-game tu macam biasa, korang just swipe saja di sisi atas kanan ataupun kiri untuk aktifkan. Tapi apa yang menarik, sekarang ni dah pun ada option untuk korang tengok FPS counter. Memang sangat-sangat nice kan. OnePlus Nord Core Edition 5G ni dia berkongsi kapasiti yang sama dengan OnePlus 9 sekitar 4500 mAh. Untuk dia punya pengecasan tu, bagi saya sistem pengecasan Warp Charge 30T Plus ni tak adalah laju mana. Full charge saya dapat dari 0 ke 100% ambil masa 1 jam 20 minit. Tapi kalau bercakap dari segi ketahanan bateri, dia punya battery life tu bagi saya agak menarik dekat sini. Sekarang ni saya dapat sekitar SOT 4 jam 42 minit dengan berbaki lagi 52% bateri, which is boleh kata agak menarik, nice. Dari segi software, rasanya kalau korang dah terbiasa pakai skin Oxygen OS daripada OnePlus ni, memang korang tahulah dia punya shock tu macam mana kan. Dia punya OS pun memang terasa clean, tanpa bloatware dan juga ads. Dia punya smooth tu memang just nice tau. Dan satu hal yang best dekat sini, OnePlus menjanjikan 2 tahun major software update dan juga 3 tahun security patch. Untuk segmen fotografi, OnePlus Nord Core Edition 5G ni menawarkan triple camera setup di bahagian belakang, yang mana untuk kamera utama sebesar 64 megapixel quad Bayer cam. Dia juga ada lensa ultra wide dan juga lensa untuk bokeh. Untuk rakaman video max, korang boleh merakam dengan resolusi 4K 30fps. Dan untuk selfie hanyalah 16 megapiksel saja, so korang boleh tengok sendiri kualiti dan rakaman video daripada OnePlus Nord Core Edition 5G. Alright gang, so rasanya setakat ni je lah kita punya video unboxing OnePlus Nord Core Edition 5G. So korang rasa kan berbaloi tak korang beli OnePlus Nord Core Edition 5G ni? Apa yang korang dapat bila korang beli phone ni dengan harga yang ditawarkan tu? First kali korang dapat design yang cantik dan ringan. Dia ada screen AMOLED 90Hz, ketahanan bateri yang boleh kata super awesome, solid chipset dan juga software yang clean. Kekurangan dekat sini, korang tak dapat stereo speaker, tak ada expandable storage dan kamera pun boleh kata average lah kan. Alright gang, so rasanya kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu sahaja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.